Ha, uh, fikir berehat seketika rupanya kita terus ke belakang <laughs> bersama dengan rakan kita ha, uh, Madini Hajah. Assalamualaikum Madini. Apa khabar hari ini? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya dan juga rakan berdua sepada pagi ini dalam keadaan yang sihat ya. Bagaimana, bagaimana pula dengan Hani dan juga Dr. Da Iskandar? Cukup. Ya Alhamdulillah kami berdua sehat juga, Madinee ya. Itu yang kita harapkan dan juga kita mengharapkan penonton-penonton kita yang menyaksikan pada pagi pada pagi ini juga sentiasa sehat walafiat dan dapat menyaksikan bahan-bahan yang telah kita sediakan ya di rontok pagi ini dan yang akan kita kongsikan bersama. Ya. Jadi aa, mungkin Hani ingin ya. bertanyakan sesuatu. Ha, sebelum ya, pada kita dia. bertanyakan ini, topik hari ini, hmm. kalau di sini agak berawan, kalau di daerah Blight bagaimana, Madinee? Ya, alhamdulillah keadaan cuaca di sekitar pekan Kuala Belat pada pagi ini dalam keadaan yang cerah ya, ani. Ah, alhamdulillah. Ya. Baik madini. Uh, topik hari ini amat penting juga. Ya, Menangkan ya. kadang kadang-kadang kan, kalau sebelum kita ni menuju ke uh, tahun baru, di penghujung-penghujung tahun ani ramah uh, banyak kerja. Yang harus diselesaikan, diselesaikan. Aa, Dan ini akan menimbulkan rasa tekanan kadang-kadang Kalau Madini mungkin dapat mengongsikan Mandangkan juga wawancara hari, hari ini adalah mengenai dengan aa, tekanan Jadi mungkin Madini boleh mengongsikan cara Madini mengawal tekanan ini. Ya, bagi uh, saya sendiri ya, secara peribadi uh, Ada beberapa teknik uh, yang ingin saya kongsikan Ada dua perkara yang saya selalu terapkan ya dalam kehidupan selalu sekiranya yang berlaku ataupun ada rasa tekanan ya uh, sewaktu kerja ataupun kerja seharian. Jadi bagi saya sendiri ya uh, salah satu perkara yang kita lakukan iaitu uh, cara deep breathing ataupun uh, menarik nafas. Kalau kita bernafas seperti biasa memang kita ni tidak rasa apa-apalah mm -hmm. tapi sewaktu kita rasa tekanan ya kalau kita menarik uh, kalau saya uh, kita tarik nafas uh, dalam 4 saat kita tahan 2 saat dan kita hembuskan selama 6 saat. Hmm. Jadi ia ya, boleh yang orang kata ni uh, apa tu uh, mengurangkan sistem uh, sistem saraf dan juga mengurangkan degupan jantung ini adalah salah satu ya kata ni cara kita ni menenangkan uh, stres dan yang kedua kita ni sebagai uh, umat Islam ya mungkin kita ni uh, haruskan ataupun perbanyakkan meditasi ataupun banyakkan zikrullah mm -hmm. seperti membaca istighfar dan mm -hmm. ini adalah uh, perkara ataupun yang kita ni selalu uh, terapkan jugaklah uh, sekala-sekilanya berlaku tekanan ataupun stres uh, you boleh menenangkan jiwa kita ni juga secara fizikal Malah dengan mental juga, ya, kita ni rasa tenang juga. Ah, betul sekali. Begitu ini. ngam lah dengan mm. uh, wawancara yang akan kita bawakan. Jual nanti uh, Madini adalah mengenai dengan deep breathing ni, yeah. uh, teknik pernafasan. Kalau sekiranya kita ni uh, mengalami tekanan ni. Betul sekali. Mm. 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 Baik, yeah. uh, itu dia sedikit perkongsian ataupun kata orang uh, uh, bagi pandangan masing-masing. Kalau Madini tadi katanya mm. kan lebih mendekatkan diri kita. Yeah. Kita ni pada Allah Subhanahu Wa Taala dan yeah. juga mengamalkan satu agama. Uh, gerakan senaman yang mungkin dapat membantu untuk tadi mengurangkan serta menghilangkan rasa tekanan ataupun stres ya. Baik untuk seterusnya, kita yakin dari daerah Blat telah pun menyediakan bahan untuk dikongsikan bersama pada pagi ini. Jadi untuk uh, seterusnya kami serahkan bersama dengan Madini. Silakan. Baiklah, terima kasih rakan setugas kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Salam Jumaat Yaudah. Alhamdulillah terima kasih atas kesihatan anda dalam menyaksikan rancangan rampai pagi ini Terus langsung yang kami bawakan dari daerah Blat Inspirasi Pagi Audio dan seperti biasa pada pagi ini kita akan satu info semasa dan juga bahan visual yang telah disediakan oleh rekan setugas kita untuk hari ini dan sebagai pengasihan sekali lagi keadaan cuaca di kawasan sekitar pekan Kuala Blat pada pagi ini dalam keadaan yang cerah saja jadi apa saja perancangan dan juga urusan bis kita pada hari Jumaat ini, didoakan semoga ianya berjalan dengan lancar, selaras dengan apa yang dirancangkan. Baiklah, Oda, sebelum kita mengongsikan satu info semasa, terlebih dahulu kita akan menyaksikan satu bahan visual yang telah disediakan oleh rekan setugas kita untuk tontonannya hari ini. Islam adalah agama yang membawa rahmat kepada seluruh umat manusia tanpa mengira pangkat, derjat, keturunan dan bangsa. Dalam meniti jalan ijrah, seorang mu'alaf memiliki kisahnya sendiri dengan penuh cabaran. Terdapat berbagai faktor yang menyebabkan mereka tertarik dengan Islam. Bermula dengan minat dan akhirnya mendorong mereka untuk terus mencari apa itu Islam semestinya hidayah itu milik Allah. Alhamdulillah aku dapat Islam tu dari awal sudah ingin masuk Islam ni. Tapi kenapa? Kenapa Allah tu nak pilih rasanya? banyak ujian Saya lah. Seorang banyak ujian. masuk Islam ni sebenarnya sudah lama aja lah. Sebab ada juga kakak sudah masuk Islam awal dan kedua ibu aku pun sudah awal masuk Islam daripada saya. daripada saya lah bapa sudah Islam, mama sudah Islam, kami sekolah lagi belum. Kalau saya lah, sebab saya pun dah 10 tahun masuk Islam. Jadinya uh, ia satu apa ni macam ya satu apa namanya ni uh, satu cara bim, apa ni bimbingan. So kalau macam pasal Islam ani, since tani dah masuk Islam tu jadi tani apa ni bergantung Tani dah boleh bergantung arah siapa siapa. Jadinya kalau ada apa-apa macam uh, perkara yang hmm. kalau ada yang membuat tani resah macam macam uh, tani meminta sesuatu atau memohonkan sesuatu atau uh, cara peni tani bimbinglah diri tani untuk selalu mengingati Allah lah Subhanahu taala. Dalam ajaran Islam masuk Islam adalah hak manusia dan urusan antara seseorang dengan Allah Subhanahu Wa Taala perkara yang tidak boleh diganggu gugat oleh orang lain. Ini bermakna memeluk ajaran Islam bukanlah perkara yang terpaksa, paksaan atau dipaksa. Dan sekali lagi saya diuji lagi. Saya janji lagi sama Allah ni. Kalau rumah saya siap, saya akan masuk Islam. Ha, kalau rumah saya siap, saya masuk Islam dan tidak semena-mena 2016 itu terjadi satu kejadian ha? saya masih simpan gambarnya hmm. kemalangan jadi 2016 ini uh, di kawasan belakang inilah di mana kami sekeluarga istri saya dan tiga orang anak saya terlibat dengan kemalangan yang seperti itu, tunjukkan ini kalau dikira di workshop katanya siapa nih bos meninggalkah? Saya cakap saya sendiri. Ah kenapa? Itulah Allah bagi saya ujian. Saya cakap kan, pasal saya janji Allah saya akan masuk Islam satu tadi kalau ibu saya sehat hidup sekarang masih nak hidup. Fatih adalah dan rumah saya siap dua-dua sudah Allah bagi. Tapi saya belum lagi masuk Islam. Seminggu selepas itu saya terus isi burang masuk kemari keluarga saya macam terkejut lah macam kenapa masuk tiba-tiba ni macam rasa seminggu lepas eksiden tu kan tidur nyaman hmm. kan sekolah pun mengajar terbayang lagi masa masih hidup kan ni masih hidup kan ni padahal kalau kira orang melihat eksiden kira teruk lah kan hmm. lepas tu seminggu lepas tu baru masuk Islam kemari terkejut lah Mula-mula langsung ada terfikir untuk Masuk Islam orang kan, tapi uh, disebabkan parents uh, ibu bapa lah, mana cakap apa ni, uh, tani ni nada lagi apa ni, alam lagi ada agama, cuma itulah. Jadi kata orang patutkah tani memilih uh, apa ni mana mana agama mana agama yang patut tani percayai, cuma itulah. Jadi nih kami pasal kami pun ada beradik sekolah patang semua tu kan. Jadinya kami sekolah sekolah patang tu belajarlah pasal agama Islam ani. Jadinya kami pun kita ulahara parents uh, bisanya masih Islam lah. Masanya kami dah semua dah komplit uh, menghabiskan pelajaran sekolah patang ni. Jadinya bagi kami sia-sia untuk inda menggunakan kami punya kalau nyewa tapi apa ceritii uh, saya kami dah tahu pasal pelajaran Islam ani. So Uh, parents pun ikutlah saja kami punya jawapan tu kami masuk Islam sejak agamanya. Kesempurnaan Islam amat terserlah melalui layanan terhadap semua makhluk Allah menerusi hukum akam dan perundangan yang dibawa. Keibatan Islam lebih dirasai oleh setiap yang mempercayai, meyakini dan beriman dengan Allah SWT. Bagi seseorang yang baru memeluk agama Islam atau lebih dikenali sebagai mu'alaf, mereka turut tidak ditinggalkan dalam perbahasan agama. Malah, golongan mu'alaf merupakan kelompok yang kembali kepada fitrah kejadiannya yang dicipta oleh Allah dan sebagai kumpulan yang meramaikan umat Nabi Muhammad SAW. Dari pandangan saya selaku pedagang pengajar ataupun pembimbing mualaf ani, uh, secara yang saya dapat amati adalah sesetengah daripada pelajar pelajar ataupun mualaf ani adalah penerimaan tentang keislaman ani adalah mengikut individual. Uh, mungkin sesetengah daripada mualaf ani ataupun para pelajar ani mungkin memang sudah faham Islam ini secara bertahun-tahun kerana ia akan melihat kebenaran dan setengahnya lagi mu'alafan ataupun para pelajaran ini mungkin ada yang baru mengenali Islam mungkin faktor keluarganya masuk Islam mungkin perkahwinan jadinya secara uh, menyeluruh kefahaman dan amat uh, keamatan orang tentang Islam ini mengikut individu Kesimpulannya keputusan untuk memasuki agama baru dan meninggalkan agama lama bukanlah sesuatu yang mudah pastinya pelbagai cebaran yang wajib ditempuhi oleh golongan mualaf walaupun begitu mereka tidak menyesal dengan keputusan memeluk Islam malah lebih selesa dalam membina kehidupan sebagai seorang muslim